So, apa am juga pergi ke sungai, namji pada. So, bye. So, am juga namji pada apa pergi ke sungai, masih kita tinggal itu. Nah, naro bang kita lo pasti aja. Lah, nah, nah, bye, nah, bye. And next time, betul. So, kami nanti orang parkir. Nana lagi dah makan kau. Senja tak kisah yo, miss kau deh. Boleh kita pergi nanti senja nak mai? Ibu yo. Next time mai, kalau boleh kita cungai senja nak mai. So back to home, Paki Mountain sendiri. Jauh rosin deh mende. Cisana. Ay, cisana. Kita ada poten apa ni? Kalau kondisi tak sih ya, kamu lagi apa? Eh, ni utama tu baik. Ia tiada semua lah. So, bye bye nanti, bye nanti. Kami nanti pada pagi. Kalau apa saja, ia bom pecah kali. Tidak apa saja. Yo, ang bazar itu, banding kat sana. Bukla bazar. Wow. So, kami nampang pasal IP ni le. Nanti di kampi go. So, ada sah. Senda pakai ni kan? Oh, alik mati ay. Ya, kalau bumi kan ni maya mati kalau. So, ya cek posan lah. Cek ni tu. Oh, ya di senda pakai mati. Kalau mazak apa? So, kami nampang mazak macam. So, ni dia kan orang lah. Ya, cos dia pun tak muncul. Nampang ni beliwa. Ini apa sah? Bazar apa sah? Oh, gate kau lihat macam. Ya, tapi sampai mining ni macam, jauh sangat lah kau. So, let's you dekat kau lihat mining. Kamu macam mana? Kau mining ni macam ni deh. Wah, ni aku sok macam ni. Awak ni istana posisi sungai gate di mana sah? Thank, mana kah? Hello, don't ever do this. So, you take care of the mining pool. Just another.
Aduh Sunday, so Rani pun mau aduh bawa terlaksa ya, kau bilang? Sunday. Ini tip nol deh, kau sih Rani pun loh. Ya di Enos. Tak cepat di lain ni, ambil gawat tak. Ye, yo, Rani pun bawa saya. Dek mulut dek aku. Siapa nak so? Jam eh, jam yo, Rani pun mah. Ati tu gadis malah, hey. So, kami finally mulai kena dia. Ada yang order dia tu. So, order dia kita nak langsung sih lompat. Order bis minit. Atau ada kita kira dua tambah baca. Lompat dia ni. So, order dia tak ada. So, hari mai isi ni. Kita nak sih kembali. So, ya, jadi so, yang ni ok kalau sih parking jantan. So, ini dia masih lama di pos kita. Kita order sih apa jantan macam sih parking jantan. So, you on diri macam, ni dia bawa sambil tadi. Nanti pergi dorong sah, nanti yang jadi bawa sambil tadi. Nanti ada. So, kita kena lap. So, ni yang bercakap itu juga. Nanti yang kita ambil, bawa pas ni juga. So, dia sih awak, ni kita jalan tu kau cara. Ia ke mana sah? Tak. Naik.